Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and very good morning to all my beloved student. So today we are going to learn a short story from literature component belajar sastra hari ini, cerita pendek entitled Fast Fair yang bertajuk Fast Fair with Madam Moon. The book is about three children, Lee, Raj and Sam, who were excited about going to the fair. Buku ini mengisahkan tiga orang kanak-kanak, Lee, Raj dan Sam, yang sangat teruja untuk pergi ke pesta. That night, Raj's father had agreed to take them there. Pada malam itu, ayah Raj, telah bersetuju untuk membawa mereka ke sana. They wanted to go on different rides at the fair. Mereka hendak menaiki pelbagai jenis tunggangan permainan di pesta itu. While Sam's father was agreeable with the trip, memandangkan ayah Sam bersetuju untuk membawa mereka ke sana, Lee's mother did not permit. Mak Lee tidak membenarkannya, as she had no money to give Lee. Sebab Mak Lee tak ada duit untuk berikan kepada Lee. The three friends thought of doing jobs to make money. Ketiga-tiga rakan itu berfikir untuk melakukan pekerjaan untuk membuat duit. They washed Sam's dad's car. Mereka membasuh kereta ayah Sam, but ended up making a mess. Dan tetapi akhirnya mereka ni membuat sepa kucak-kacirkan sebab mereka bermain ketika membasuh. And so were not paid. Mereka akhirnya tidak dibayar untuk mendapatkan duit. They walk Mrs. Green Dogs. Mereka membawa anjing Puan Green berjalan-jalan. And were paid £1 dan dibayar £1. However, the £1 had to be used to pay for a ball bitten by the dog. Namun begitu, £1 itu terpaksa digunakan untuk menggantikan bola yang telah digigit oleh anjing itu tadi. Finally, Lee managed to get the money to get to the fair because he was honest. Akhirnya, Lee berjaya untuk mendapatkan duit untuk pergi ke pesta atas kejujurannya. He returned a wallet which he found on the ground to its owner. Dia telah memulangkan satu beg duit yang dia jumpa di atas tanah kepada tuannya. He was rewarded with £5. Dia telah diberikan ganjaran sebanyak £5. Lee had two best friends called Raj and Sam. They all live in the same street, next door to each other. One Saturday, Raj went to see Sam. "I've got some great news," said Raj. "The fair has come to town and my dad said he will take us tonight." "Great," said Sam. Then Raj and Sam went to Lee's house. "We've got some great news," said Sam. "The fair has come to town and my dad said he will take us tonight," said Raj. "Cool," said Lee. "We can go on the ghost train," said Raj. "We can go on the big wheel," said Sam. "And we can eat lot of candy floss," said Lee. "Yes," said Raj, Sam and Lee. Sam ran into her house. Her dad was in the kitchen. "Can I go to the fair tonight?" she asked. Raj's dad said he will take us. "Okay," said Sam's dad, "but don't be back too late." Lee ran into his house. His mother was giving the baby a bath. "Can I go to the fair tonight?" he asked. Raj's dad said he will take us. "I'm sorry, Lee. I don't have any money for the fair this week." "But Raj and Sam are going," said Lee. Lee dan dua rakan baiknya
dipanggil Raj and Sam. Mereka tinggal di lorong yang sama, bersebelahan sesama mereka. Satu hari, Raj pergi berjumpa dengan Sam. Saya ada berita gembira, kata Raj. Pesta nak datang ke pekan ini dan ayah saya nak bawa kita semua malam ini. Wow, menakjubkan. Kemudian, Raj dan Sam pergi berjumpa dengan Lee. Kita ada berita baik. Pesta akan datang ke pekan dan ayah saya nak bawa kita malam ini. Terbaik. Kita boleh naik kereta api hantu. Kita boleh naik roda besar. Dan kita boleh makan banyak-banyak gula-gula besar. Ya. Sam pun akhirnya balik ke rumah dan bertanya dengan bapanya. Sam tu perempuan ya. Ayah, boleh tak kita pergi ke pesta malam ini? Ayah Raj nak membawa kami semua malam ini. Ayah Sam menjawab, baiklah, okey. Tapi jangan balik lewat sangat. Lee pun balik ke rumahnya. Ibunya sedang memandikan bayi. Boleh tak saya nak ikut pergi ke pesta malam ini? Ayah Raj nak membawa kita semua. Tidak boleh, Lee. Minta maaf. Ibu tak ada duit untuk pesta minggu ini. Tapi Raj dan Sam nak pergi. I'm sorry, Lee, but you can't go, said his mum. Tak boleh, Lee. Awak tak boleh pergi, mak dia kata. Lee was fed up. He went back to his friend. Lee kecewa. Dia pergi semula kepada kawan-kawannya. I can't go out to the fair, he said. Saya tak boleh pergi pesta tu. Why not? asked Sam. Kenapa tak boleh? Sam bertanya. Because I have not got any money, said Lee. Sebab saya tak ada duit, Lee kata. You've got to come with us, said Raj. Or it won't be any fun. Awak mesti pergi dengan kami semua. Kalau tak, mesti tak seronok. But I have not got any money, said Lee. Saya tak ada duit. We will get some money for you, said Sam. Kita akan dapatkan duit untuk awak. How? asked Lee. Macam mana? We can do some job for our mums and dads, said Sam. Kita akan buat pelbagai pekerjaan untuk ibu-ibu kita dan ayah-ayah kita. Then they can pay us. Dan mereka boleh bayar untuk kita. What jobs can we do? Apa pekerjaan yang kita boleh buat? We can wash cars, said Sam. Kita boleh basuh kereta. We can do shopping. We can take a dog for a walk. There's a lot of jobs we can do. Kita boleh pergi beli belah. Kita boleh bawa anjing untuk berjalan-jalan. Dan kita juga boleh banyak pekerjaan lain yang kita akan lakukan. Yes, said Lee. Then I will have some money for the fair. Dan akhirnya saya akan dapat duit sedikit untuk pergi ke pesta. The three friends went off to find some jobs to do. Ketiga-tiga rakan itu mula mencari pekerjaan untuk dilakukan. First, they went to see Sam's dad. Pertama, mereka pergi berjumpa dengan ayah Sam. We want to make some money. Kami nak buat duit. Then Lee can come to the fair with us. Dan kemudiannya Lee akan pergi ke pesta dengan kami. Do you have any jobs we can do? Ada tak apa-apa pekerjaan yang kami boleh lakukan? Yes, you can wash my car, said Sam's dad. Ya, awak boleh basuh kereta, ayah. Kata ayah Sam. Great, said Lee. I will soon have some money for the fair. Terbaiklah. Malam saya akan dapat duit untuk pergi ke pesta. Raj, Sam and Lee went to get a bucket of water and some old rags. They began to wash the car. Raj, Sam dan Lee pergi mengambil baldi air dan juga kain buruk. Mereka mula membasuh kereta. Your dad's car is very dirty, said Lee. Kereta ayah awak kotor sangat. No, it's not, said Sam. Tak adalah.
and she threw some water at Lee. The water hit Lee in the face. Dan Sam pun melemparkan air sedikit kepada Lee. Dan akhirnya air itu terkena ke muka Lee. "Ah, I'm all wet," shouted Lee. "Ah, saya dah basah," kata Lee. "I will get you for that." Lee threw some water at Sam. The water hit her in the face. Mereka bermain-main menyimbar-nyimbar air. "Ah, now I'm all wet too." Sekarang saya pula yang sudah basah. "I'm not wet." "Saya tak basah," jerit Raj. So, Sam and Lee threw some water at him. Sam dan Lee menyimbah juga air kepada Raj. "You are now," sekarang kamu dah basah. Sam's dad came out to see what was going on. He was very cross. Ayah Sam melihat apa yang terjadi di luar. Dia rasa sangat marah. "Look at the mess you have made," he shouted. "Tengok ni, awak dah buat sepah-sepah sekarang," ayahnya menjerit. "I will have to wash the car myself." Biar ayah yang basuh sendiri kereta ini. "Now, we won't get any money," said Lee. Sekarang, kita dah tak dapat duit sebab mereka bermain-main ketika membasuh kereta. "We'll have to look for some more jobs to do," said Sam. "Kita akan cari lebih lagi kerja untuk kita buat," kata Sam. The friend went to see Raj's mum. She was having a cup of tea with Mrs. Green. Mrs. Green lived across the street. Ketiga-tiga rakan itu kemudian berjumpa dengan Ibu Raj. Ibu Raj sedang minum teh bersama Puan Green. Puan Green ialah jiran mereka yang duduk berhadapan jalan rumah mereka. "Can we do any job for you, Mom?" asked Raj. "Boleh tak saya buat apa-apa pekerjaan untuk Mak?" kata Raj. "We want to make some money." Kami nak dapat sedikit duit. "Then Lee can come to the fair with us." Dan kemudiannya Lee dapat pergi ke pesta malam ini dengan kami. "I'm sorry, but I don't have any job for you," said Raj's mum. "Sorry, minta maaf. Mak tak ada apa-apa kerjaan nak berikan kepada kamu." "I have a job for you," said Mrs. Green. "Saya ada pekerjaan untuk kamu. You can take my dog, Mickey, for a walk." Awak boleh bawa anjing saya, Mickey, berjalan-jalan. "Okay," said Lee. "But I will have to ask my mum." Saya nak tanya dulu mak saya. "And I will have to ask my dad," said Sam. Sam pula berkata, "Saya nak tanya ayah saya." Lee dan Sam balik rumah dan Mrs. Green, Puan Green, pergi mendapatkan Mickey. Mickey was a little brown dog. Mickey ialah sebuah anjing kecil berwarna perang. He jumped about and barked a lot. Dia suka berlompat-lompat dan juga suka menyalak-nyalak. "Be a good dog, Mickey," said Mrs. Green. "Baik-baik tau, Mickey," kata Puan Green. "Woof, woof," salakan daripada Mickey. The friends took Mickey to the park at the end of the street. Ketiga-tiga rakan itu membawa Mickey pergi ke hujung jalan. There was a little girl in the park with her mum. Ada seorang anak kecil di taman bersama-sama ibunya. The little girl was playing with a ball. Anak kecil perempuan itu sedang bermain sebiji bola. Mickey ran after to call and got hold of it. Mickey mengejar bola itu dan mengambil bola itu. "Give the ball back, Mickey," said Raj. "Beri semula bola itu, Mickey," kata Raj. But Mickey didn't want to. Tapi Mickey tak nak. "Let's go, Mickey," shouted Sam. But Mickey wouldn't. "Lepaskannya, Mickey," jerit Sam. Tapi Mickey tak berbuat demikian. "I want my ball back," said the little girl. "Saya nak bola saya semula," kata kanak-kanak itu. Lee gave Mickey a dog biscuit.
Lee kemudiannya memberikan Mickey biskut. Mickey let go of the ball and Lee gave it back to the little girl. Mickey melepaskan bola itu dan memulangkan bola itu semula kepada kanak-kanak perempuan itu. You are a bad dog, Mickey, said Lee. Kau ni jahat lah, Mickey. Anjing yang teruk lah, Mickey, kata Lee. Raj, Sam and Lee took Mickey back to Mrs. Green. Raj, Sam dan Lee membawa Mickey, anjing itu, kepada Puan Green. Thank you, said Mrs. Green. Terima kasih. And she gave Lee £1 dan dia memberikan Lee £1. Cool, said Lee. Now I have got some money for the fair. Sekarang saya dah ada duit untuk pergi ke pesta. Just then, the little girl and her mum came up the street. The little girl was crying. Kemudian, anak kecil itu, perempuan itu, dengan ibunya datang semula ke jalan. Kanak-kanak perempuan itu menangis. Look, what that dog did to my ball, she said. Tengok, apa yang anjing itu telah buat kepada bola saya. Lee looked at the ball. It was as flat as a pancake. Lee melihat bola tadi. Dan ia telah lepeh sama macam pancake, lemping. Don't cry, said Lee. Jangan nangis. You can get a new ball. Awak boleh dapat bola baru. And he gave the little girl the £1. Dia telah memberikan duitnya yang tadi itu kepada kanak-kanak perempuan itu. Thank you, said the girl. Now, I have not got any money for the fair. Sekarang saya dah tak ada duit nak pergi ke pesta, kata Lee. Lee was fed up. He had no money for the fair. He had to find some more jobs to do. Lee kecewa, tak ada duit nak pergi ke pesta dan dia terpaksa cari kerja lain untuk dilakukan. What jobs can I do now? He asked his friend. My mum has not got any job for us, said Raj. And my dad won't give us any money job, said Sam. Kita nak buat apa sekarang? Mak saya tak ada kerja untuk diberikan kepada kita, kata Raj. Dan ayah saya tak nak berikan kita apa-apa pekerjaan lagi, kata Sam. Then they saw a woman walking by. Mereka kemudiannya ternampak seorang wanita sedang melintas mereka. She had a big bag of heavy shopping. Dia membawa beg yang besar untuk membeli belah. Something fell out of her bag. Sesuatu terjatuh daripada bagnya. But the woman didn't see. Tapi perempuan itu tak nampak. She walked on up the street. Dia teruskan perjalanannya ke tengah jalan. Look, said Lee. What's that? Tengok tu, apa tu? Raj, Sam and Lee went to look. There was a purse on the ground. Raj, Sam dan Lee pun tengok apa yang terjatuh itu. Ada sebuah beg duit jatuh di atas tanah. It must be that woman's purse, said Sam. Itu mesti beg duit perempuan tadi, kata Sam. That's what fell out of her bag, said Lee. Mesti ia terjatuh dari bagnya, kata Lee. Lee picked up the purse. Lee pun ambil beg duit itu. Wow, that's a lot of money in here, he said. Yeah, wow, banyaknya duit dalam wallet ini, dalam purse ini. Raj and Sam looked at Lee. Raj dan Sam pun melihat kepada Lee. You could keep it, said Raj. Awak boleh simpankannya. Then you could have a really good time at the fair. Dan awak boleh berpesta pada malam ini. Yes, I could, said Lee. Yalah, saya boleh. They all look at the purse. Mereka pun tengok beg duit itu. I can't keep it. Saya tak boleh simpannya. It's not mine. Ini bukan saya punya. No, you can't keep it, said Sam. Tak, awak tak boleh simpan. What should we do? Asked Raj. Apa yang kita perlu buat sekarang? Tanya Raj. I will go and look for her, said Lee.
Saya akan pergi cari dia, kata Lee. Lee ran off up the street. He saw the woman standing at the bus stop. Lee pun berlari-lari di tepi jalan. Dan dia nampak perempuan tadi itu sedang menunggu bas di perhentian bas. You drop your purse, said Lee. Awak terjatuh beg duit awak, kata Lee. Here it is. Nah, ini dia. Thank you very much, said that woman. Terima kasih banyak-banyak, kata wanita itu. What a good boy you are. Baiknya kamu ni. And she opened the purse and gave Lee 5 pounds. Dia pun membuka beg duitnya dan memberikan Lee 5 pound. Thank you very much, said Lee. Terima kasih banyak-banyak, kata Lee. Lee ran back to Raj and Sam. Lee kemudiannya berpatah semula kepada Raj dan Sam. Guess what? He said. The woman gave me 5 pounds. Now I can go to the fair. Cuba teka. Apa dia? Perempuan tadi bagi saya 5 pound. Sekarang saya boleh pergi pesta. We can go on the ghost train, said Raj. Kita boleh naik kereta api hantu, kata Raj. We can go on the big wheel. Kita boleh naik roda besar, kata Sam. And we can eat lot of candy floss, said Lee. Dan kita boleh makan gula-gula kapas banyak-banyak, kata Lee. Yes, said Raj, Sam and Lee. Let's do some revision. It is a short story about 3 best friends, Lee, Raj and Sam, who want to go to the fair. Ini ialah sebuah kisah pendek, cerpen, 3 orang rakan bernama Lee, Raj dan Sam yang hendak pergi ke pesta. They are neighbours who live next door to each other. Mereka ialah jiran yang duduk bersebelahan. Raj and Sam have money for the fair while Lee doesn't have any. Raj dan Sam ada duit untuk pergi ke pesta tetapi Lee tak ada duit. Raj and Sam decide to help Lee to get some money by doing some chores for their parents. Raj dan Lee bersetuju untuk membantu Lee. Raj dan Sam bersetuju untuk membantu Lee untuk dapatkan duit dengan melakukan pelbagai pekerjaan untuk kedua-dua ibu bapa mereka. First, there was Sam's father's car. Pertama, mereka pun membasuh kereta ayah Sam. Instead of washing the car, they start playing with water and make a mess. Daripada membasuh kereta dengan betul, mereka mula bermain dengan air dan buat sepah-sepah. This angers Sam's father and they don't get any money from him. Ini membuatkan ayah Sam rasa marah dan tak nak beri apa-apa duit untuk dia. Next, they take Mrs. Green Dog Mickey for a walk at the park. Kemudian mereka membawa anjing Puan Green bernama Mickey pergi ke taman. Mrs. Green give Lee a pound. Puan Green berikan Lee ganjaran 1 pound, umpama RM1. But earlier, Mickey caused a little girl's ball at the park to become flat. Tetapi Mickey, anjing tersebut, telah menyebabkan kanak-kanak perempuan punya bola itu di taman menjadi leper. Lee gave his 1 pound to the girl so that she could buy a new ball. Lee berikan duit ganjaran tadi, 1 pound itu, kepada kanak-kanak perempuan tadi dan supaya kanak-kanak perempuan itu dapat beli bola baharu. Lee is fed up because he doesn't have money for the fair. Lee sangat kecewa kerana dia tak ada duit untuk pergi ke pesta. Lee, Raj and Sam discuss what are the jobs to do. Lee, Raj dan juga Sam berbincang pekerjaan apa yang mereka boleh buat. They see a woman walking by carrying a big bag of heavy shopping. Mereka ternampak satu orang wanita yang sedang melintas membawa sebuah beg yang besar berisi barangan beli-belah. Her purse falls out from the bag. Beg duitnya terjatuh daripada bagnya. She doesn't notice. Dia tak perasan. Lee picks up the purse and finds a lot of money inside.
Lee pun mengutip beg duit itu dan dia mendapati bahawa terdapat banyak duit di dalamnya. He decide to return it to the woman. Dia mengambil keputusan untuk memulangkannya kembali kepada wanita itu. The woman is happy and gives Lee 5 pounds. Perempuan itu, wanita itu sangat gembira dan memberi Lee 5 pounds. Lee is happy now that he can go to the fair with his best friends Raj and Sam. Lee sangat gembira sekarang sebab dia dapat pergi ke pesta bersama rakan baiknya Raj dan Sam. Okay, kita tengok slide ini. Slide ini ialah odd jobs ataupun side job. Apa pekerjaan-pekerjaan sampingan yang boleh dilakukan? Pertama, boleh memotong rumput, boleh membantu membawa haiwan peliharaan bersia-sia untuk menjaga haiwan peliharaan, boleh basuh baju untuk orang, boleh bersihkan rumah orang dan kemudian boleh jadi runner, boleh belikan barang untuk orang ataupun membersih-bersihkanlah rumah orang. Ni perbincangan mereka, apa mereka buat untuk bantu Lee yang tak ada duit itu untuk pergi ke pesta. After you read the short story Fast Fair by Narinder Dami, give one word that describes each character. Support your answer by briefly describing the character's action. Selepas kamu membaca cerpen Fast Fair daripada Narinder Dami, berikan satu perkataan untuk menggambarkan watak setiap orang. Berikan jawapan sokongan dengan menggambarkan kelakuan, tindakan setiap karakter, setiap perwatakan. Okay, first, Lee. Lee is an honest boy. Lee seorang yang jujur. In the story, he find a purse filled with money. Dalam cerita ini, dia terjumpa satu beg duit yang dipenuhi dengan duit. Although he need the money to go to the fair, he decide to return the purse to the owner. Walaupun dia memerlukan duit untuk pergi ke pesta, dia telah bersetuju mengambil tindakan untuk memulangkan semula beg duit itu kepada tuannya. He feel that it is the right thing to do. Dia merasakan itulah tindakan paling wajar yang perlu dia lakukan. Sam. Sam tu a girl tau. Sam is a resourceful girl. Sam ni orang yang berfikir banyak untuk mencari sumber-sumber. When she hears that Lee does not have enough money to go to the fair, she suggests they do odd jobs in exchange for payment. Bila dia dengar Lee tak ada duit untuk pergi ke pesta, dia mencadangkan perkara-perkara yang boleh mereka lakukan sebagai pekerjaan sampingan supaya dapat duit untuk bayar, diberikan ganjaran duit. She thinks of several ideas to help Lee. Dia yang banyak memikirkan beberapa idea untuk membantu Lee. So, Sam is a resourceful. Sam seorang yang banyak berfikir, banyak mencari idea-idea. Lastly is Raj. Raj is a helpful and generous friend. Raj ialah seorang yang sangat membantu. When he hears about the fair, he immediately invites his friend to go with him. Bila dia dengar ada satu pesta nak datang, dia cepat-cepat mengajak rakan-rakannya untuk pergi dengan dia. Ingat tak, ayah dia bersetuju untuk bawa mereka semua malam nanti pergi ke pesta? He also helps Lee with the chores so that he could earn enough money to go to the fair. Dia juga membantu Lee cari pekerjaan dan supaya dia dapat duit yang cukup untuk pergi ke pesta.